bihi ay amrun bil fi'li. Amrun bihi ay bil fi'li. Wa bima la yatimmul fi'lu illa bihi ay bima. Jadi sekarang ni perbincangan masih berkaitan dengan al-amru. Al-amru. Kalau kita undur balik tu perbincangan mengenai suruh, arahan. Jadi dalam syariat, Imam Asy-Syafi'i sebagai pelopor dalam ilmu usul fiqh, beliau ni orang yang pertama menyusun ilmu usul fiqh dalam bentuk susunan, susunan ilmu, yang mana jasanya sangat besar sehingga Imam Abu Zur'ah mengatakan, la a'lamu ahadan a'zamu minnatan ala ahli al-Islam min Asy-Syafi'i. Aku tidak kenal seorang pun yang lebih besar jasanya terhadap umat Islam lebih daripada Imam Syafi'i. Kerana dia menghimpunkan fiqh ahli hadis wa dan juga ahli ra'yi. Dan pada dia itu menghimpunkan ilmu lughah dan ilmu-ilmu lain. Sebab itu benda berkaitan dengan pemahaman nas, ulama-ulama meletakkan kaedah bagaimana kita nak faham arahan al-amru tu. Maka kata dia, al-amru bi-ijadil fi'li, suruh melakukan, membuat perbuatan, mengadakan perbuatan. Suruh itu ada dua makna, mengandungi dua perkara. Pertama, amrun bil fi'li, suruh buat perbuatan tu, wa amrun bima la yatimul fi'lu illa bihi, dan suruh melakukan perkara yang tidak akan sempurna perbuatan itu kecuali dengannya, dengan perkara tadi. Okey. Jadi umpamanya kita suruh orang pergi naik atas atap. Tak. Itla' ala suthi, naik atas atap. Jadi nak naik atas atap itu perbuatan yang disuruh. Nak naik ke atap kena naik tangga. Maka ambil tangga dan naik dengan tangga. Maka bila suruh perbuatan, sesuatu perbuatan tadi, contoh tadi, naik atas atap, maka juga mengandungi dalam suruhan itu, suruh cari tangga, naik. Ha, itu. Ini maklumlah kelah. Orang hok yang kita panggil hok luruh betul hok ni, masalah. Nampak tak? Kita kata pergi cari air. Dia pun cari air. Cawang tak ada. Tak minum dengan dia. Ataupun dia cari air, tak dalam tangan. Kata saya dah harga. Saya nak air. Itu yang pergi ambil tak ada tangan. Padahal, maksud nak air tu perkara yang boleh minum lah. Tak? Dengan cawannya dan seumpama. Ini benda maklum, mudah je. Kal amri bis salawati, seperti suruh mengerjakan sembahyang. Jadi, syarat suruh aqimus solah, tunaikan solat. Jadi kena buat perbuatan sembahyang. Dan apa yang membawa kepada perbuatan sembahyang tu wajib juga. Amrun bit taharati, juga dia dikira suruh dengan taharah. Suruh dengan taharah al muaddiyati, taharah yang membawa kepada sembahyang. Taharah itu yang membawa kepada sembahyang. Maknanya kalau sembahyang tak ada, tak bersuci, tidak sah. Maka bila Tuhan suruh sembahyang, maka Tuhan suruh juga buat perbuatan-perbuatan lain yang boleh kita melakukan sembahyang. Tutup aurat, taharah dan seumpamanya. Jelas eh? Fa inna as-salata la tasihhu bidunha. Kerana sembahyang tidak akan sah tanpanya, tanpa taharah. Ini yang biasa kita dengar, ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Wa idza fu'ila, dan apabila dilakukan, bil bina'i lil maf'ul, baca dengan mabni lil maf'ul, mabni lil majhul. Bina maf'ul makna mabni lil majhul lah, dibuang fa'il. Apabila dilakukan perbuatan itu, ay al ma'muru bihi, perkara yang disuruh. Ma'muru bihi ialah perkara yang disuruh. Bila dibuat,
Ini masalah lain dah ni, selesai. Jadi yang tadi ialah ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Sekarang isu lain juga. Apabila seorang melakukan perbuatan yang disuruh, apa yang berlaku? Wa idza fu'ila bil bina'i lil maf'ul ai al ma'muru bihi perkara yang disuruh, yakhrujul ma'muru anil 'uhdati, yakhruju al ma'muru anil 'uhdati maka terkeluarlah al ma'mur, perkara yang disuruh itu, yang disuruh itu anil 'uhdati, daripada janjian suruh ataupun perintah suruh, janjian suruh. Apa maksud dia? Apabila perkara yang disuruh dilakukan oleh seseorang, maka perkara itu telah terkeluar daripada janji yang suruh. Maknanya kita telah melakukan apa yang disuruh, maka perkara itu dah keluar daripada ikatan dan perjanjian suruhan. Daripada janjian suruhan. Sebab bila Tuhan suruh aqimus solah, didirikan semayang, lalu kita buat perbuatan semayang, maka telah terkeluar daripada janjian kita, Tuhan kita nak patuh Tuhan tu. Tuhan suruh buat, dan buat tu menunjukkan wajib. Bila kita dah buat, kita lepas, kita selesailah janji kita. Kita telah menyelesaikan janji. Uhdah ay uhdatil amri, daripada perjanjian ikatan suruhan. Wa yattasifu al-fi'lu bil-ijza, dan bersifatnya perbuatan tu, perbuatan tu disifatkan dengan disifatkan dengan ijza. Ijza ni makna memadai. Memadai, memadai makna dah cukup. Semayang kita dah padang, padang kata. Sudah padang makna sudah tertunai dah. Okey. Nah, jadi apabila kita melakukan satu perbuatan, maka kita telah tunaikan janji, janji suruhan tersebut, dan perbuatan itu disifatkan dengan ijza, memadai. Memadai makna dah selesai. Okey, selesai. Jadi itu yang berkait dengan suruh ini. Dalam istilah lain dipanggil ijza' dengan al-i'tidad, dibilang. Al-i'tidad makna semayang itu telah dibilang. Semayang itu telah dibilang. Ijza' ini kena kepada perbuatan-perbuatan ibadat lah. Al-i'tidad, al-i'tidad apa nama ini, biasanya kepada ibadat dan juga kepada perbuatan-perbuatan yang berkaitan dengan muamalat, dipanggil mu'taddu bihi. Dia diambil kira, benda itu telah dikira, semayang kita telah dikira, maka kita tidak perlu buat adalah semayang tu. Soalan, boleh kita semayang dah, kita nak semayang sekali lagi, semayang fardu, boleh ke tak? Boleh tak? Kita semayang dah. Contoh semayang Zuhur. Kita nak semayang pula sekali lagi. Boleh? Boleh ke tak? Kalau ikut bagus tau. Rajin orang tu. Dia semayang dah, semayang sekali lagi. Tapi semayang ni bila sah, tidak boleh kita buat dan ulang kecuali ada asbab. Ada sebab yang dibenarkan syarak. Jadi ulang sembahyang, ulama kata, syarak kata, kita boleh ulang kalau sembahyang pertama tu kita sembahyang dalam keadaan sembahyang seorang.
Dan semayang kedua, kita semayang berjemaah. Bolehlah ulang. Boleh ulang. Semayang pertama, semayang seorang. Tak. Semayang kedua tu, kita ulang dengan berjemaah. Nah, kerana itu ada datang dalam hadis Nabi. Tapi kalau kita semayang dah sendiri, nak ulang sekali lagi. Ulang sekali lagi atas dasar tak puas hati. Tak puas hati. Padahal semayang sah dah pada hukum syarak. Ha, ini perbuatan ni tak boleh. Ha, haram membuat semayang yang telah sah pada syarak. Kita semayang jemaah dah, nak buat sekali lagi jemaah pula. Ha, pada semayang yang sama. Sebab itu, ibadat ini kena ikut tata cara dia. Ikut tata cara. Okay. Ha, jadi, yakhruju al-ma'mur, maka keluarlah yang disuruh tadi, orang yang disuruh tadi daripada uhdatu ay uhdatil al-amri, daripada ikatan suruhan, wa yattasiful fi'lu bil ijza, dan perbuatan itu disifatkan dengan ijza, mujzi, mujzi'atun, ataupun dia itu yang selesai, maknanya yang telah berpadang, cukup, yang telah cukup perbuatan tu, cukup dah. Okay. Habis, masuk kepada bab lain. Kata muallif rahimahullah ta'ala, jadi mujzi ni makna muskitun lil qadak lah, tak perlu qadak lah, tak perlu qadak, tak perlu, selesai dah. Cuma pahala ada tak ada pahala tu, pahala tu berdasarkan kepada kepada niat dan ikhlas. Tapi dari segi perbuatan semayang, sah, tetap sah. Makna mujzi ni, tidak kita ditanya lagi, mu semayang ke tidak hari akhirat. Katalah kita semayang dah kan, jadi dalam catatan kita dianggap orang yang semayang, dianggap orang yang semayang, selesai dah. Maknanya kalau buku catatan tu tanda raik lah, ha, tanda raik, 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 raik. Tapi pahala boleh ke tak, ha, itu bergantung kepada keikhlasan dan khusyuk dan seumpamanya. Semayang tu kerana siapa? Ha, itu kerana sebab lain pula kalau dapat dosa. Kerana sebab riak dan seumpama itu dosa kerana sebab riak. Tapi dari segi semayang tu, sah dah. Okay. Alladhi yadkhulu fil amri wan nahyi wa ma la yadkhulu. Apa yang masuk dalam suruh dan larang dan apa yang tidak masuk. Siapa yang masuk dalam suruh dan larang? Ha. Apa yang ni maknanya? Siapa yang masuk dalam suruhan dan larangan ni dan apa yang tidak termasuk? Ha, umum lagilah. Okey. Hadhihi tarjamatun. Ini satu terjemah. Terjemah ni makna tajuk, tajuk. Ini tajuk ni. Ha, ini tajuk. Wa yadkhulu. Ha, ni baru dia punya, dia punya ayat dia. Ha, hadhihi tarjamatun. Ini satu terjemah, iaitu tajuk yang dibuat, tajuk. Wa yadkhulu fi khitabillahi ta'ala al-mu'minuna. Masuk dalam khitab Allah itu orang-orang mukmin. Orang mukmin termasuk dalam khitab Allah Ta'ala. Aqimus salah wa atuz zakah. Jadi ayat-ayat Tuhan, khitab Allah Ta'ala, suruhan dan larangan Tuhan tu, siapa yang kena? Orang mukmin. Wasayatil kalamu fil kuffar, akan datang perbincangan pada masalah orang kafir. Orang kafir masuk udak. Ha, ni akan bincang balik. Ha, tak habis di situ. Kalau ikutnya khitab Allah tu masuk belaka, kafir dengan mukmin masuk belaka. Cuma dia bezakan sini kerana perbincangan berkaitan dengan kufur ni ada diletak di belakang. Wasahi wassabiyyu wal majnunu ghairu dakhilina fil khitab. Dan orang yang sahi, orang yang lupa, sabi, budak kecil yang belum baligh, majnun, dan orang gila, ghairu dakhilina fil khitab, mereka itu tak termasuk dalam khitab Tuhan. Dia itu tidak dianggap mukallaf ketika itu. Ha, nampak? Ha, jadi waktu kalau suruh orang budak kecil, aqimus solah, ha, tak? Dia tak wajib tu. Ataupun orang gila, semayanglah kamu, ha, itu tidak wajib kepada dia. Ok,
Okey. Lintifa'i taklifi anhum, kerana ternafi taklif daripada mereka. Golongan ini golongan dia panggil mawani'ut taklif. Antara asbab-asbab mawani'ut taklif antaranya sibar, kuci, al-junum, an-naumu. Itu yang menghalang daripada taklif. Orang tu tidak mukallaf. Tidak mukallaf. Sahih, orang sahih ni dia lupa. Masa lupa tu lah bukan mukallaf. Tapi masa sedar tu dia mukallaf balik lah. Tengok lepas tu dia kata wayuk marusahi ba'da dhahabi sahwi anhu bijabri khalalis sahwi. Dan disuruh orang yang lupa setelah hilang lupa itu daripadanya dengan jabri. Dengan jabri menampal, menampal khalali, kekurangan as-sahwi, kekurangan lupa tadi. Tampal ni maknanya tampung. Kalau tampung istilah terjemah gitulah jabrul ni. Jadi kalau kita bahasanya, kalau benda tu, barang tu dimusnahkan, kena ganti. Nampak? Kalau bunuh orang kena diat, gitu je lah. Kena menampal kekurangan, kecacatan masa, masa lupa tu. Jadi orang yang lupa setelah hilang rupanya tadi disuruh mengganti ataupun menampalkan kecacatan, kekurangan lupa tadi. Masa tengah lupa tu dia buat benda. Dia rosakkan harta orang. Dia tengah-tengah malam dia jalan, jalan masa tidur. Ada sini jalan masa tidur? Ada? Tak ada? Jalan jalan masa tidur tak ada? Dia katakanlah buat pecah barang ke apa ke, dia kena ganti lah. Kalau itu berkaitan barang, kalau semayang lupa, kena, bila sedar kena semayang lah. Kaqadai ma fatahu minas salati, seumpama menggantikan apa yang luput daripada semayang. Dia tak sedar sampai tinggal semayang maghrib. Bila jaga tak, bila dia sedar kena ganti. Wa dhamani ma atlafahu minal mal, dan menggantikan apa yang dirosakkannya daripada harta. Habis. Jadi budak kecil, budak kecil kena ganti tak? Tak kena. Budak kecil dan juga orang gila, wali dia yang kena, kena dhaman. Dhaman dari bab harta lah ni, bab harta. Dhaman al-mutlafat. Semayang tak perlu ganti. Orang gila, dia baik gila, dia kena semayang ke tak? Hak dulu tak perlu ganti lah. Okay. Cuma harta, wali dia itu yang bertanggungjawab kena ganti. Sebab dia cuai pada menjaga budak kecil dan juga orang gila. Habis. Wal kufar. Ini baru masuk perbincangan orang kafir. Jadi khitabullah ini masuk kena kepada orang beriman dan juga orang kafir juga. Sebab itu dia kata wal kuffaru mukhatabuna bi furu'i syara'i. Orang kafir dikhitab dengan furu' syariat. Apa maksud furu' syariat? Hukum-hukum syariat. Usul syariat itu akidah. Furu' syariat ialah perbuatan, hukum-hukum berkaitan dengan syariat, semayang, bang, puasa. Jadi orang kafir bukan disuruh beriman sahaja, bahkan disuruh semayang, disuruh puasa, disuruh membayar zakat, disuruh haji. Wa bima la tasihhu illa bihi, dan dengan orang kafir juga disuruh dengan perkara yang tidak sah, tidak sah furu' syariat illa bihi, kecuali dengannya, dengan ma tadi. Apa itu? Wahual Islam, iaitu Islam. Jadi orang kafir, ayat-ayat Allah Ta'ala bukan kena pada orang Islam saja, kena juga pada orang kafir. Kerana mereka disuruh beriman, iaitu Islam, dan disuruh semayang bang, semayang bang, puasa zakat mereka disuruh, dan disuruh dengan benda yang mensahkan semayang bang. Apa syarat sah semayang bang? Ibadat ialah Islam. Ini ialah pandangan yang mu'tamad di kalangan ulama, berdasarkan kepada firman Allah Ta'ala,
liqaulihi ta'ala. Allah Ta'ala cerita, menceritakan berkaitan dengan perbualan orang kafir di dalam neraka. Ma salakakum fi saqab. Jadi ditanya orang kafir dalam neraka ni, ma salakakum fi saqab, apa yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka saqab, apa yang menyebabkan kamu duduk dalam neraka saqab. Jawab dia, mereka menjawab, saqab ni neraka untuk orang kafir lah. Tak, neraka ada tujuh darjat kan. Hak paling atas ialah neraka Jahannam, itu untuk usatul mu'minin. Usatul mu'minin, orang mukmin yang ingkar kepada Tuhan tapi dia ada iman. Nah, itu neraka paling atas. Neraka tu akan kosong. Apabila habis orang mukmin keluar, tak ada lah neraka tu. Tapi hak lain, neraka diperuntukkan pada orang yang kafir. Saqar, Lava, Hautamah. Jadi bila ditanya, apa yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Mereka menjawab, tiadalah kami di kalangan orang sembahyang. Mereka kata kami tak sembahyang, padahal dia kafir. Tapi bila tanya sebab apa masuk neraka, tanya tak sembahyang, patutnya tak Islam. Jadi menunjukkan bahawa jawapan tak sembahyang makna mereka juga dihisab dan berdosa kerana tinggal sembahyang. Qalu lam nakum minal musalli wa lam nakum nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin hatta atana al-yaqin. Jadi mereka membilang, wa lam nakum nut'imul miskin, kami tidak memberi makan kepada orang miskin. Maknanya tak bayar zakat. Jadi banyak ada suruh api banyak lah. Bukan ada Islam je. Tak semayang. Satu semayang lama mana tak? Dah, 1,000 tahun. Lepas tu, berapa rakaat? Zakat pula, haji pula. Sebab itu, Islam ni nikmat yang besar. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Jadi, kata mereka, kami bukan di kalangan orang semayang. Okey, habis. Maka dalil menunjukkan bahawa al-kuffar mukhatabuna bi furu'i syara'i. Wa fa'idatu khitabihim. Wa fa'idatu khitabihim. Ni berkaitan dengan isu masa ni, maknanya berkaitan dengan masalah minum arak tu. Orang kafir dia boleh minum arak, tapi kita tak boleh suruh dia minum arak. Faham? Kita tak boleh buat sesuatu, menganjurkan pesta ataupun apa-apalah, tujuan nak suruh orang minum arak. Tak boleh. Mereka nak minum arak tak salah, dari segi hukum dunia itu ikut dia lah. Sebab kita tak boleh paksa. Tak. Cuma kita sebagai orang Islam tak boleh buat atau suruh atau redha dia minum arak. Tak. Ini kena buat, kita buat ni untuk orang kafir. Padahal kita tu mukmin, orang Islam. Nama Ahmad ke, Said ke, Zaid ke, nama orang Islam. Tapi dia pula nak suruh orang minum arak. Dia kata tak apa, orang kafir. Betul lah, orang kafir boleh minum, tapi kita tidak boleh memberi mereka atau mendorong mereka untuk minum. Sebab itu salah. Kerana mereka juga akan dihukum kerana minum arak. Mereka akan dihukum kerana minum arak. Okey. Wa fa'idatu khitabihim. Sama lah. Kiah tu jual makanan ke orang kafir bulan puasa. Jual makanan kepada orang bukan Islam bulan puasa. Tak. Kalau orang Islam tak ada jual lah. Orang kafir tengok sebab mereka wajib puasa. Tapi mereka puasa sah tak? Tak sah sebab tak ada syarat Islam. Tapi boleh ke kita jual makanan? Buat nasi lagi ada. Jual kat jabat. Tak boleh tak? Wa fa'idatu khitabihim biha iqabuhum 'alayha. Apa faedah?
khitab, khitab mereka orang kafir. Apa faedah? Tuhan suruh juga orang kafir semayang dan buat-buat furuk syariah, padahal tidak sah semayang orang kafir, tidak sah puasa orang kafir, tidak sah haji orang kafir. Tapi kenapa disuruh khitab juga? Faedahnya iqabuhum alaiha, nak membalas alaiha ala tarkiha, dengan sebab mereka tinggal. Ha. Jadi dosa orang kafir bukan sekadar kufur saja, tapi dosa meninggalkan ibadat-ibadat. Idh la tasihhu minhum fi halil kufri, kerana tidak sah, tidak sah furuk syariat daripada mereka hal fi halil kufri, ketika kufur. Litawaqqufiha 'ala niyyah, kerana terhentinya ibadat tadi, furuk syariat tadi, 'ala niyyah, di atas niat. Ibadat-ibadat furuk syariat dia terhenti, makna berhajat kepada niat. Kita nak semayang bang, nak puasa haji, kena niat, wajib niat. Niat itu al-mutawaqqifati 'ala al-islam, niat itu terhenti di atas Islam. Niat itu terhenti, niat makna sah, hanya sah dengan syarat Islam. Ha. Nampak dia punya dalil. Jadi orang kafir wajib solat, ambil satulah solat. Solat nak sah mayang kena ni niat. Nak sah niat mesti Islam. Islam tu syarat sah niat. Okey. Wa la yu'akhaduna biha ba'da islami targhiban fi. Tetapi tidak di yu'akhaduna, tidak dikira dosa. Tidak dibilang, maknanya tidak diambil kira, tidak diambil kira dosa biha, dengannya, dengan perbuatan-perbuatan meninggalkan ibadat tadi tu, tidak diambil kira. Wala yu'akhaduna, tidak perlu, kita kata tidak perlu melakukan, tidak perlu tidak perlu melakukan ibadat-ibadat furuk syariat tadi, ba'dal Islam, setelah daripada Islam, targhiban fi, kerana nak menggesakan untuk Islam, nak gesa, nak menggalakkan mereka masuk Islam. Okey, orang kafir ni, kafir mana ni? Kafir asli. Orang kafir yang asli, ketika dia kafir, dia tinggal semayang, puasa, zakat, haji dan haji tak apalah sebab sepanjang umur. Puasa, zakat dan juga semayang. Masa dia kafir tu, dia berdosa. Tak? Dosa lah. Bila masuk Islam, adakah dikira, dibilang dosa-dosanya tadi tu? Dibilang, diambil kira dosa-dosa tadi tu? Dengan maksud, dia kena qadha balik. Ha, jawapannya, la yu'akhaduna biha, tidak dibilang, tidak diambil kira dengannya, ba'dal Islam, setelah pada Islam. Jadi, dosa tinggal semayang tu hapus, padam. Al-Islamu yajubu ma qablah, Islam itu menghapuskan apa yang sebelumnya. Sebelum Islam, kufur, buat dosa maksiat, Tuhan hapus. Tuhan hapus. Ha, yang berkaitan dengan Tuhan, Allah Ta'ala hapus. Ha, jadi, tujuannya apa? Targhiban fi, kerana nak menggalakkan kepada Islam. Nak menggalak dan menggesa masuk Islam. Masuk Islam, betul lah. Ya, dosa pun hak lama habis. Seperti kain putih baru. Wal amru bisyai'i nahyun 'an diddihi. Kemudian apa berkaitan masalah yang seterusnya? Wal amru bisyai' nahyun 'an diddihi, suruh dengan sesuatu ialah larang daripada lawannya. Suruh dengan sesuatu ialah lawan daripada larang daripada lawannya. Wa nahyu 'an syai' amrun bididdihi,
Larang daripada sesuatu ialah suruh dengan lawannya. Ini terbalik. Bila disuruh buat sesuatu, makna dilarang buat sebaliknya. Disuruh semayang, dilarang. Dilarang apa? Tinggal semayang, tidak semayang. Disuruh puasa bulan Ramadan, dilarang berbuka makan bulan Ramadan. Jadi suruh sesuatu perkara ialah larang daripada lawannya. Wa nahyu 'ani syai'in amrun bi diddihi, dan larang daripada sesuatu ialah suruh dengan lawan dia. Suruh dengan lawan dia. Okey. Apa maksud? Dia kata kalau kita larang sesuatu, Tuhan larang. Maknanya la taqrabuz zina. Larang daripada zina. Maknanya suruh. Suruh ni. Tuhan larang zina. Suruh. Suruh. Suruh nikah. Suruh tidak zina. Tak? Suruh tidak zina. Tuhan larang minum arak. Tak? Tuhan larang minum arak. Fajtanibu, tinggalkan. Larang minum arak. Jadi suruh apa? Suruh? Ha? Minum air. Larang minum arak, suruh apa? Suruh? Ha. Jangan minum arak. Maknanya? Jangan minum arak. Suruh kan? Suruh? Ha. Suruh? Jangan minum arak. Gitu? Ha, nampak eh? Dia kalau benda banyak, maka itu atas pilihan lah. Maknanya, tak mestinya kena larang minum arak, minum Coca-Cola lah. Coca-Cola. Bukan gitu. Maksudnya, kalau benda banyak itu, suruh daripada jangan minum arak. Maka, tak boleh minum arak. Selain daripada itu, tengoklah pada hukum. Hukum dia. Okay? Nampak? Jadi, dia kata larang daripada sesuatu ialah suruh dengan lawannya. Contoh ni, fa idza qala lahu, apabila berkata, dikata pada seseorang itu, uskun, duduk diam. Kana nahiyan lahu an taharruk, maka dia itu larang daripada bergerak. Kita kata diam, diam, duduk diam. Duduk diam maknanya apa? Suruh duduk diam maknanya larang bergerak sebab lawan dia bergerak. Aula tataharrak, jangan bergerak. Itu larang. Jangan bergerak. Kana amiran lahu bisukun, adalah dia itu suruh untuk diam. Jangan bergerak, maknanya suruh untuk diam. Nampak tu? Itu kalau benda yang ada nakik dia, ada lawang, ada pasangan ni. Diam, lawannya gerak. Kalau buat banyak, maknanya pilih salah satu daripada yang banyak tersebut. Jangan makan nasi. Maknanya makan puasa. Jangan makan nasi, lawan dia puasa. Jangan makan nasi, lawan dia makan selain nasi. Faham tak? Makanlah selain nasi. Itu contoh ya. Ni sufik apa? Ni nak sekarang ni pemahaman kita kepada nas. Sekarang ni, dia bagi kaedah. Bila kita faham kaedah ni, kalau contoh, apa ustaz beri contoh nasi, arak tak ada kaedah hitam, kan tak ada kaedah hitam. Nak boleh faham, bila jumpa nas-nas dalam Quran atau hadis, kita dapat faham macam mana ulama' keluarkan hukum. Ulama' keluarkan hukum tu daripada mana? Nampak tak? Contoh berkaitan dengan sumu li ru'yatihi, puasalah bila melihat anak bulan. Nah, maka suruh apa? Suruh untuk berpuasa, larang berbuka. Itu contoh paling mudah. Contoh lain banyak lagi.
Kalau kita lihat dalam nas-nas syariah ataupun macam mana ulama mengeluarkan hukum, penguat kaedah dia tu, kaedah daripada ni juga lah. Ha, cuma contoh kita bagi tu contoh mudah lah untuk supaya senang kita faham. Wan nahyu istida'un ay talabun. Wallahu a'lam. Ha, ni maksud nahyu pula. Okey, ada soalan? Waktu ada ada surah. Ha. Waktu ada rupa. Tolong kawan dia untuk sembahyang. Lagi? Tak ada soalan. Kenapa dak ramai? Ke cuti? Diploma cuti. Ke ada dah diploma? Ni syahadah ke diploma? Campur, ha? Syahadah. Ah, ha, ada nak tanya? Akhwat, mana? Ha. Ha, jadi berkaitan dengan al-amru ni selesai dah. Bab amru dia masuk kepada an-nahyu pula. Ha, larangan pula. Di mana? Larang ni ialah talabu tarki, tuntut supaya tinggal dengan sirah tertentu. Sirah tertentu la taf'al dan juga yang dipaham daripada la taf'al tersebut. Okey. Ada kan? Ada nak tanya ada? Kalau tak ada sekadar itu sajalah untuk petang ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.